Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, hari ini Ustaz akan sambung perkongsian niat puasa sunat tasu'ah pada 9 Muharram. Jom sama-sama kita baca. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sawma fi yawmi tasu'a sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku berniat puasa sunat hari tasu'a esok hari kerana Allah Ta'ala. Selamat berpuasa semua dan insyaAllah kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Ma'assalamah. Bye. Assalamualaikum.